Ya kau bawa amas tu bangsa lu bunuh tu. Ya kau nak bikin deh leh. Amin nona sung bandar tu deh lah. Sung bandar tu deh lah. Hey, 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 Wah manja. Ini gorila punan. Gupan dah macam, kuli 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 kuli. Kuli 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 kuli. Gupan pergi tengah tengah. Kira kira. Jangan jangan jangan. Ini kereta. Gupan macam. Kira kira.